Keputusan kerajaan membenarkan industri mesyuarat, insentif, persidangan dan pameran MICE beroperasi semula di kawasan PKP sejak 5 Mac lalu memberikan kelegaan kepada pemain industri. Peluang keemasan itu digunakan sebaiknya penganjur pameran buku terbesar dalam negara bagi menjana semula pendapatan yang terjejas teruk pada tahun lalu susulan kawalan pergerakan bagi mengekang penularan pandemik COVID-19. Tanpa mengabaikan SOP wajib yang ditetapkan kerajaan seperti mengimbas My Sejahtera, suhu badan dan kawalan jarak fizikal, pengunjung turut diberikan nombor giliran bagi memastikan tidak berlaku kesesakan dalam Dewan Pameran dan Jualan yang diadakan secara hybrid serta dalam talian. Queuing system when they pay, we have about 30 cashiers and there's someone at the beginning of the line to say or cash or card and then we will push them to the right counters. So there is a proper system. When you go through afterwards, you can see the barriers and cones in place so that people are comfortable and the distance is there as well. Pengunjung juga akan diingatkan mematuhi SOP termasuk pemakaian pelitup separuh muka menerusi pembesar suara setiap 30 minit sekali. We've got security moving around. I think the exhibitor has also provided RELA personnel. So apart from our security, RELA personnel also walk around to ensure that all the shoppers are complying with the SOPs. That means the jarak, which is the distance of 1 meter between person to person, and then constantly wearing your face mask, and also multiple points for hand sanitization. Lebih 60,000 judul buku pelbagai bidang ditawarkan pada jualan yang berlangsung di sebuah pusat beli belah di Petaling Jaya mulai hari ini sehingga 10 Mei nanti.